Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, kita memulakan pengajian pada malam yang bahagia ini dengan kita memanjatkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan Allah menjadikan pengajian ini sebab pengampunan bagi segala dosa, dan Allah mengkabulkan segala hajat dan menyelamatkan kita daripada segala bala, daripada segala bencana, daripada segala wabak, daripada segala azab di dunia dan akhirat. Dan mudah-mudahan Allah mematikan kita dalam husnul khatimah dan mengumpulkan kita bersama Nabi kita sallallahu alaihi wasallam pada hari kiamat nanti. Amin ya rabbal alamin. Maka pada minggu yang lepas kita sedang membicarakan tentang azan, dan kita sedang membicarakan tentang sunat-sunat yang ini di dalam azan. Maka apa yang penting apabila kita mendengar azan adalah kita menjawabnya. Jadi apabila muadzin mengatakan Allahu Akbar, Allahu Akbar, maka disunatkan kita menjawab azan kecuali pada hayya 'alatain. Ini yang disebutkan oleh penulis. Apabila beliau mengatakan wa yusannu lisami'ihi mislu qawlihi illa fi hayya 'alataihi. Jadi apabila muadzin mengatakan hayya 'alas salah, kita mengatakan la haula wala quwwata illa billah. Begitu juga hayya 'alal falah. Dan selepas itu kita ada membicarakan berkenaan dengan at-taswib. Jadi apabila muadzin yang ini mengatakan taswib as-salatu khairum minan naum, maka di sini Al-Imam An-Nawawi ini mengatakan qultu wa illa fit taswib. Ini adalah ziyadah seperti mana kita mengatakan minggu lepas, penambahan ini atas Al-Imam Rafi'i. Maka disunatkan kita mendatangkan doa sadaqata wa barirta. Jadi kita ada dua lafaz, sama ada barirta ataupun barakta. Ini yang kita membicarakan juga ini pada minggu yang lepas. Disunatkan kita menjawab yakni muadzin apabila dia mengatakan as-salatu khairum minan naum. Dan selepas itu beliau mengatakan walikullin an yusalli 'alan nabi sallallahu alaihi wasallam ba'da faraghihi. Ini yang kita berhenti pada minggu yang lepas. Jadi apabila kita habis mendengar azan, maka disunatkan kita selawat atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Setelah kita selawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, baru kita mendatangkan doa azan. Jadi kita melakukan selawat dahulu, baru kita mendatangkan doa. Dan ini adalah doa yang seperti mana yang ini diriwayatkan, doa yang ditekankan oleh para ulama kita untuk kita membacanya setelah yang ini kita mendengar azan. Jadi kita belum habis mensyarahkan ini doa ini. Doa ini mengandungi beberapa makna yang penting untuk kita memahaminya. Maka pertama sekali kita mengatakan Allahumma rabba hadhihi da'wati tammah. Jadi pertama sekali kita ada da'watu tammah. Da'watu tammah yakni maksudnya adalah dakwah yang sempurna. Jadi di sini dia balik kepada azan. Kenapa yakni azan dikirakan sebagai dakwah yang sempurna? Sebab yakni daripada kandungan azan adalah kalimat syahadah. Kalimat syahadah, kita mengatakan asyhadu an la ilaha illallah, dan kita mengatakan wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Maka seperti mana kita belajar misalan dalam kitab Kharidah Bahiyah, la ilaha illallah dia merangkumi ilahiyat. Seperti mana? Dia merangkumi bab yang ini ketuhanan, yang ini dalam ilmu akidah. Maka ulama kita mengatakan segala yang ini sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala dan ta'alluq, begitu sama ada sifat salbiyah, sifat nafsiyah, sifat al-ma'ani, sifat ma'nawiyah, semua yang ini balik ini kepada makna la ilaha illallah. Sebab di dalam makna la ilaha illallah kita ada nafi dan kita ada isbat. Kita menafikan apa yang mustahil bagi Allah, dan kita mengisbatkan apa yang wajib bagi Allah Subhanahu wa taala. Jadi dalam sifat salbiyah kita menafikan apa yang mustahil bagi Allah Subhanahu wa taala. Kita menafikan misalan Allah Subhanahu wa taala dia tidak yakni berbilang. Allah yakni tidak serupa dengan makhluknya. Allah yakni dia tidak memerlukan kepada selainnya. Allah Subhanahu wa taala tidak ada awal baginya, tidak ada akhir yang baginya. Maka ini kita menafikan. Selepas itu kita mengisbatkan sifat ma'ani, sifat yakni wajib yang ada pada zat Allah Subhanahu wa taala. Selepas itu Muhammad Rasulullah ini adalah apa yang dikenali sebagai bab nubuwat.
yakni bab ini kenabian. Kita mempelajari tentang sifat-sifat ini para nabi dan rasul, apa yang mustahil bagi mereka, apa yang wajib dan apa yang jaiz bagi mereka. Jadi perkataan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah merangkumi ilahiyat, ia merangkumi nubuwat dan juga sam'iyat. Sebab sam'iyat ini balik ini kepada wahyu yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi bila kita mengucapkan kalimah syahadah, ini adalah dakwah yang sempurna. Ini adalah dakwah yang sempurna sebab yakni ia membicarakan tentang apa yang wajib bagi seorang muslim untuk beriman, yang akan yakni menjadikannya seorang yakni muslim yang diterima imannya. Dan begitu juga di dalamnya kita mengajak ini kepada salat, dan kita mengajak ini kepada kejayaan. Jadi kita lihat yakni doa ini mengatakan, ya Allah, sesungguhnya Engkau Tuhan yakni atas doa yang sempurna ini, was-salatil qa'imah. As-salatul qa'imah balik kepada salat yang kita akan dirikan selepas azan. Jadi kalau kita melakukan azan bagi salat zuhur, maka as-salatul qa'imah yang dimaksudkan adalah salat zuhur. Kalau kita nak melakukan salat ini subuh, maka yang dimaksudkan dengan salat qa'imah adalah salat subuh. Jadi dia balik ini kepada jenis ini salat yang kita nak melakukan. Jadi ini adalah daripada kandungan as-salatil qa'imah. Selepas itu kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan kita mengatakan ati Muhammadan, dalam sebahagian lafaz ati sayyidina Muhammadan al-wasilata wal fadilah. yakni kita berdoa agar Allah berikan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam al-wasilah. Yang dimaksudkan ini dengan wasilah seperti mana kita mengatakan, dia adalah a'la faradisil jinan, iaitu syurga yang Firdaus ini yang tertinggi, yang hanya diberikan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan syurga yang paling tinggi hanya bagi satu orang sahaja. Dan Nabi SAW ini dalam sebuah hadis ini mengatakan, aku harap aku diberikannya oleh Allah Subhanahu wa taala. Ulama kita mengatakan ini tawaduk daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita juga ada hadis ini, misalnya Nabi mengatakan kullukum, Nabi mengatakan lan yadkhula ahadakumul jannah amaluh, tidak ada seorang daripada kamu yang akan masuk syurga disebabkan amalannya. Maka sahabat menanyakan, wala anta ya Rasulullah? Dia mengatakan, wala ana illa an yatarammadani Allahu birahmatih. Apa Nabi mengatakan? Sahabat mengatakan, bagaimana denganmu ya Rasulullah? Nabi mengatakan, juga bagi aku. Ini maksudnya amalan aku tidak memasukkan aku ke dalam syurga kecuali dengan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Ada orang salah faham ini hadis ini. Dia mengatakan misalan Nabi pun tidak mengetahui yang dia sama ada akan dimasukkan syurga ataupun tidak. Nampak tak salah faham ya? Ini Nabi SAW ini mengatakan tawadu'an. Ini dia tawaduk daripada Nabi SAW. Jadi ini daripada perkara kita nak kena faham. Begitu juga di sini Nabi mengatakan al-wasilah, dia mengatakan hanya diberikan kepada satu orang. Dan aku harapkan Allah berikannya kepada aku. Pasti dengan pasti ia adalah bagi Nabi SAW. Tetapi ini adalah daripada sifat tawaduk Nabi SAW. Ini ada seorang yang di Indonesia disyarahkan hadis tadi. Dia mengatakan Nabi juga tidak mengetahui yang dia akan masuk syurga. Maka saya masih ingat beberapa tahun yang lalu, satu Indonesia membicarakan tentang orang ini, masalah yang besar. Sebab dia seolah-olah mengatakan Nabi ada syak sama ada dia akan dimasukkan ke dalam syurga pun tidak. Maka kita pun orang Islam, kita pun tak tahu kita akan masuk. Maka ini adalah salah tafsir. Yang dimaksudkan adalah ini adalah daripada tawaduk Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan Nabi mengetahui perkara ini. Allah Subhanahu wa taala mewahyukannya kepadanya bahwasanya dia adalah manusia yang paling mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala, dan dia akan dimasukkan ke dalam syurga oleh Allah Subhanahu wa taala dengan keyakinan, bukan dengan syak. Jadi kita mengatakan ati Muhammadan al-wasilata wal fadilah. Kita berdoa Allah berikan al-wasilah dan juga kelebihan yang Allah memberikan kepada Nabi yang tidak diberikan kepada selain Nabi. Selepas itu kita mengatakan wa ba'athu maqaman mahmuda. Maka di sini kita nak kena faham apakah yang dimaksudkan dengan maqam yang terpuji. Apakah yang dimaksudkan oleh maqam yang terpuji? Ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah mereka mengatakan maqam yang terpuji adalah maqam yang diberikan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam di akhirat nanti, iaitu syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam.
syafaat dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini berdasarkan dengan hadis dalam Sahih Muslim yang mana manusia pergi kepada Nabi Adam AS. Nabi Adam mengatakan, aku tidak dapat memberikan syafaat disebabkan aku melakukan kesilapan ini dahulu. Manusia pergi kepada Nabi Nuh, pergi kepada Nabi Ibrahim. Maka akhirnya mereka pergi kepada Nabi SAW, dan dalam hadis yang panjang dalam Sahih Muslim, Nabi sujud dan berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala agar diringankan azab, diringankan ini hisab bagi yakni umatnya dan juga ini bagi kaum yakni mukminin, dan Allah mengkabulkan doa Nabi SAW. Maka ini adalah maqam al-mahmud, maqam yakni yang terpuji yang Allah Subhanahu Wa Taala memberikan. Mungkin antum boleh bahas ni dalam Sahih Muslim, ada hadis panjang ini berkenaan dengan perkara ini. Alladhi wa'adta, yang kau telah menjanjikannya. Ini seperti mana Allah sebut dalam suratul Isra. Allah mengatakan, asa an yab'athaka maqaman mahmuda. Jadi alladhi wa'adta balik kepada ayat yang ni dalam suratul Isra, iaitu apa yang Allah telah yakni menjanjikan ini di dalam ini Al-Quranul Karim. Maka kita mendatangkan yakni doa ini, dan Nabi SAW yakni bersabda seperti mana diriwayatkan oleh Imam Bukhari, man qala dhalika hina yasma'un nida halat lahu syafa'ati yaumal qiyamah. Barang siapa yang membaca doa ini selepas mendengar azan, maka dia akan diberikan syafaat. Ulama kita mengatakan halat maksudnya wajabat, yakni diwajibkan ke atasnya syafaatku pada hari kiamat. Ini cuba bayangkan ini kelebihan yang sangat besar yang ada yakni bagi membaca yakni doa. Yakni kalau di Hadramut ini biasa apa mereka buat adalah mereka baca kuat-kuat ini menggunakan handphone, menggunakan mikrofon. Jadi selepas ini muadzin ini melaungkan azan, lepas itu ada orang lain dia pegang mikrofon yang lain. Jadi bila muazzin ini habis azan, nanti dia akan baca doa. Dia akan baca yakni selawat atas Nabi SAW. Selepas itu dia mendatangkan doa ini, dan selepas itu kita melakukan solat qabliyah. Dah habis ini qabliyah, baca doa. Sebab kita ada hadis Nabi SAW, daripada doa dikabulkan adalah doa di antara azan dengan iqamah. Ini seperti mana diriwayatkan oleh Imam Tirmizi, yang mana Nabi mengatakan ad-du'a la yuraddu bainal adhani wal iqamah fad'u. Nabi mengatakan doa yang ini tidak ditolak di antara azan dengan iqamah, maka berdoalah. Jadi biasa kalau di Hadramut mereka membawa doa Syekh Abu Bakar bin Salim, Allahumma ya azim sultan ya karim al-ihsan ya da'iman ni'am ya katsirul jud, sampai akhir. Allahumma inna nas'aluka ziyadatan fid din wa barakatan fil umur wa sihhatan bil jasad. Sebab doa Syekh Abu Bakar bin Salim ini dia merangkumi segala yang ini kebaikan. Kita mendoakan atas kesihatan dan kebaikan yang ini di dunia dan juga yang ini kebaikan di akhirat. Dan juga kita boleh mendatangkan doa-doa yang lain. Jadi dengan ini kita sudah habis membicarakan yang ini tentang azan dan iqamah. Jadi insya-Allah pengajian kita hari ini kita meneruskan insya-Allah daripada sini. Boleh satu orang baca? Siapa baca hari ini? Aku pun baca ke? Oh, Husin baca. Ya, dia baca. استقبال القبلة شرط لصلاة القادر إلا في شدة الخوف ونفل سفر، وللمسافر تنفل راكبا وماشيا، ولا يشترط طول سفره على المشهور، وإن أمكن استقبال الراكب في مركب وإتمام ركوعه وسجوده لزمه، وإلا فأصح أنه إن سهل استقبال وجب وإلا فلا. Dan sebelum ini kita membicarakan tentang masalah menghadap kepada kiblat ni, ada perkara saya terlepas. Tapi ini tidak disebutkan dalam minhaj, tapi disebutkan dalam muqaddimah Hadramiyah. Adalah berkenaan dengan membaca ala sallu fi rihal. Kalau sekiranya misalan kita berada dalam keadaan misalan seperti keadaan corona misalan,
Dan juga misalan kalau ada bencana, ataupun malam yang gelap gelita dan hujan yang kuat dan sebagainya, orang tidak dapat pergi ke masjid, jadi muadzin disunatkan dia mendatangkan lafaz ala sallu fi rihal. Mungkin antum tulis sini. Ini antum boleh dapat di kitab ini Muqaddimah Hadramiyah. Dan ini dibaca selepas hayya alatain, mengikut pendapat yang mu'tamad. Walaupun ada pendapat yang lemah mengatakan tidak dibaca hayya alatain, tetapi muadzin membaca ala sallu fi rihal, ala sallu fi rihal. Ini kita ada hadis Nabi SAW, pernah Nabi memerintahkan sahabat untuk membaca sedemikian. Yani apa maksud ala sallu fi rihal? Iaitu maksudnya salatlah di rumah-rumah kamu ataupun di kemah-kemah kamu. Jadi ini didatangkan oleh muadzin. Jadi selepas dia mengatakan hayya 'alas salah, hayya 'alas salah, hayya 'alal falah, hayya 'alal falah, ala sallu fi rihal, ala sallu fi rihal. Ada sebuah kisah berlaku dulu di Baydha disebutkan. Habib Muhammad Al-Haddar dia perintahkan satu pelajar muadzin belajar kitab Muqaddimah Hadramiyah. Jadi dia belajar kitab Muqaddimah Hadramiyah sampai kepada ibarat ini. Kebetulan pada ketika itu sedang berlaku hujan yang lebat dan ada sedikit banjir di Baydha. Jadi Habib Muhammad mengatakan kepadanya, inilah masanya untuk engkau praktik apa yang kau telah belajar. Jadi apabila kau melakukan azan, katakanlah ala sallu fi rihal. Jadi budak ini pertama kali dia tak pernah azan seperti ini. Jadi dia pun azan. Jadi dia azan mula-mula awalnya tidak ada masalah. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Sekali bila dia dah sampai habis hayya 'alal falah, hayya 'alal falah, selepas itu dia terlupa lafaz. Dia terlupa lafaz ala sallu fi rihal. Jadi apa dia mengatakan? La ta'tu ilal masjid. La ta'tu ilal masjid. Dia mengatakan jangan datang ke masjid. Jangan datang ke masjid. Pasal dia terlupa. Sebab ini sebab ini biasa orang tidak menghafalnya. Jadi lafaz ini yang betul adalah ala sallu fi rihal. Jadi ini tidak disebutkan dalam minhaj, antum just take note. Ini adalah daripada perkara yang diamalkan. Tak silap beberapa masjid ada amalkan kan, dalam masa time pandemik yang time circuit breaker. Tak silap ada sebahagian masjid yang mereka mengamalkan azan seperti ini. Baik, sekarang kita akan membicarakan tentang fasal yang baru ya. Kita dah habis membicarakan tentang azan. Maka Imam Nawawi beliau memulakan selepas azan membicarakan tentang syarat kewajipan menghadap kepada kiblat. Dalam mazhab al-Imam Syafi'i, maksud daripada kiblat di sini adalah Kaabah. Jadi istiqbalul kiblah maksudnya istiqbalul Kaabah. Maka ada dua keadaan. Sebab ulama kita mengatakan berkenaan dengan kewajipan menghadapi kepada Kaabah. Adakah kita menghadap Kaabah ataupun jihatul Kaabah? Ada dua perkara ya. Kita ada ainul Kaabah dengan jihatul Kaabah. Apa bezanya? Bila kita mengatakan ainul Kaabah adalah Kaabah itu sendiri. Tapi jihatul Kaabah maksudnya arah Kaabah. Bagi mereka yang berada di Makkah yang melihat kepada Kaabah, wajib mereka menghadap ainul Kaabah. Mereka tidak boleh menghadap jihatul Kaabah. Yakni misalan satu orang yang melakukan solat dalam Masjid Al-Haram, Kaabah di depan dia, maka wajib dia menghadap menghadap kepada Kaabah. Maksudnya dia yakin yang dia kena kepada Kaabah. Dan kena kepada Kaabah maksudnya dada, bukan muka. Muka disunatkan menghadap kepada kiblat. Tetapi apa yang wajib adalah dada kita wajib menghadap kepada kiblat. Kalau sekiranya dada tidak menghadap kepada kiblat, tidak sah salat, walaupun mukanya menghadap kepada kiblat. Ataupun kalau separuh dada tidak menghadap kepada kiblat, separuh menghadap kepada kiblat, bagaimana? Pun ini tidak sah. Jadi yang diwajibkan di sini adalah dadanya wajib menghadap kepada kiblat. Ini adalah bagi mereka yang berada di depan Kaabah, ataupun mereka yang berada di Makkah yang dia lihat Kaabah.
melakukan solat atas bukit, dia lihat ini Kaabah, maka wajib ini dia yakin yang dia menghadapi Ainul Kaabah. Tetapi kalau sekiranya seperti kita di Singapura yang ini misalan, kita apabila menghadap kepada kiblat, di sini kita membicarakan tentang jihatul Kaabah, iaitu arah kepada Kaabah. Jadi sekarang yang ini kita mengatakan Kaabah ini arahnya di mana? Jadi dikatakan ini adalah arah yang ini kepada Kaabah, maka kita menghadap arah tersebut. Dan ini berdasarkan kepada zon. Betul ke tidak? Manakala Ainul Kaabah, satu orang ini berada di depan Kaabah, dia berdasarkan kepada keyakinan. Jadi kalau orang yang tidak lihat kepada Kaabah, apa yang wajib adalah dia ada zon yang dia menghadap ini kepada arah kepada Kaabah. Jadi ini adalah daripada syarat yakni sahnya salat, seperti mana Imam Nawawi mengatakan syaratun lis-salatil qadiri. Bagi orang yang ada kemampuan untuk melakukan salat menghadapinya. Bagaimana pula dengan orang yang tidak ada kemampuan? Maka Imam Nawawi dalam Kitabul Minhaj membicarakan dua situasi. Dua situasi yang mana seorang itu sama ada dia tidak ada kemampuan menghadap kepada Kaabah, ataupun dia ada keuzuran untuk tidak menghadap ini kepada kiblat. Situasi yang pertama, beliau mengatakan illa fi syiddatil khauf. Kita ada perbezaan di antara syiddatul khauf dengan salatul khauf. Salatul khauf nanti ada bab yang khusus. Salatul khauf nanti kita akan lihat. Tetapi syiddatul khauf ini, misal yang terbaik adalah kalau sekiranya seseorang itu berada dalam medan pertempuran, yakni maksudnya musuh di hadapannya. Musuh yakni di hadapannya, maka menghadap kepada kiblat tidak menjadi syarat baginya. Dia boleh melakukan salat sambil yakni dia berlari, sambil yakni dia yakni berjalan dan sebagainya. Tidak diwajibkan yakni dia menghadap ini kepada kiblat. Ini adalah yang pertama. Cuma di sini beliau tidak mensyarahkan dengan terperinci tentang masalah syiddatul khauf. Beliau yakni membicarakan tentang wa naflis safar. Apabila seseorang itu melakukan solat sunat dalam perjalanan. Perjalanan yang dimaksudkan di sini adalah safar yang pendek dan safar yang panjang. Kita seperti mana kita mengetahui, safar terbagi kepada dua bahagian. Safar pendek dengan safar yang ini panjang. Safar yang ini pendek, yang ini maksudnya safar yang tak sampai kepada had yang membolehkan salat qasar. Jadi kita dalam mazhab al-Imam Syafi'i, salat qasar ini dibolehkan kalau ia lebih daripada lingkungan 86 km. Jadi kalau kita tinggal di Singapura, maksudnya 86 daripada border Singapura. Jadi kalau destinasi kita lebih 86, dibolehkan kita melakukan salat qasar. Maka ini adalah perjalanan yang jauh. Manakala apa-apa yang kurang daripada masafatul qasar, dia dikirakan sebagai perjalanan yang pendek. Jadi misalan, yang ini satu orang ini misalan dia pergi ke Johor Bahru. Ini adalah safar yang pendek. Kita panggil safar qasir. Safar yang ini yang pendek. Jadi sama ada seseorang itu dia safar yang panjang ataupun safar yang ini yang pendek, dibolehkan dia melakukan salat sunat dan diberikan kepadanya keuzuran untuk tidak menghadapi kiblat. Jadi safar pendek ini apabila kita keluar daripada border kita punya negeri. Apabila kita keluar daripada border kita punya negeri, kita sudah masuk ini kepada had safar ini safar yang pendek. Jadi di sini penulis ini beliau mengatakan wa naflis safari falil musafiri at-tanaffulu rakiban wa masyian. Dan musafir ini dia boleh melakukan salat sunat sama ada dalam keadaan menunggang ataupun dalam keadaan berjalan. Tidak ada masalah. Dia nak melakukan salat sunat dalam keadaan menunggang ataupun yakni dia melakukan salat dalam keadaan berjalan. Tetapi ini hanya bagi salat sunat. Hanya bagi salat sunat. Wala yushtaratu tulu safarihi 'ala al-masyhur. Ini seperti mana saya mengatakan tadi, tidak menjadi syarat tulu safar. Tulu safar ini maksudnya safar bagi salat qasar, iaitu lebih daripada 2 marhalah. Lebih daripada 2 marhalah. 2 marhalah dalam mazhab Syafi'i berbeza dengan mazhab Hanafi. 2 marhalah dalam mazhab Syafi'i sikit lebih kurang 86 km ke atas. 86 ataupun yakni 90 km ke atas. Mengikut yakni kepada pendapat al-masyhur. Maka muqabil masyhur ini adalah
Muqabil masyhur adalah dhaif, ini kita tidak boleh menggunakan pendapat itu. Jadi ini adalah pendapat yang muktamad tanpa syak dalam mazhab Imam Syafi'i, walaupun yakni safar yang pendek. Ini yang Imam Nawawi mengatakan. Yani jangan kamu menyangkakan hanya safar yang panjang sahaja kamu boleh melakukan solat tanpa menghadap kiblat. Bahkan yakni safar yang pendek juga dibolehkan mengikut kepada pendapat al-masyhur. Selepas itu kita menanyakan soalan, yakni bagaimana dia nak melakukan solat kalau dia menunggang, yakni bagaimana dia nak melakukan solat kalau dia berjalan, bagaimana yakni dia melakukan solat. Maka di sini Al-Imam An-Nawawi yakni dia mensyarahkan bagaimana yakni musafir yakni melakukan solat. Maka pertama sekali beliau mengatakan fa in amkana istiqbalu raqibi fi marqadin, kalau sekiranya seseorang itu dia boleh yakni menghadap yakni kepada kiblat, wa itmamu ruku'ihi wa sujudihi lazimahu, kalau sekiranya dia boleh menghadap yakni kepada kiblat dan dia boleh menyempurnakan rukuknya dan dia boleh menyempurnakan sujudnya, maka diwajibkan dia melakukan sedemikian. Ini yakni seperti apa? Seperti kalau sekiranya dia punya kenderaan itu stationary. Yakni misalan satu orang yakni misalan dia menaiki kenderaan dan selepas itu kenderaannya yakni berhenti. Dan dia boleh menghadap kiblat dan dia boleh menyempurnakan rukuknya dan sujudnya. Maka dalam keadaan seperti ini wajib dia menyempurnakan rukuknya dan sujudnya, wajib dia menghadap kepada kiblat. Sebab yakni dia mampu melakukan sedemikian. Maka diwajibkan dia melakukan sedemikian. Sama juga yakni misalan seperti yakni orang yang menaiki kereta misalan. Maka keretanya misalan yakni berhenti dan dia boleh menghadap ini kepada kiblat dan dia boleh melakukan solat dalam keadaan dia berdiri misalan di luar kereta sebagai misal, maka diwajibkan yakni dia melakukan sedemikian. Jadi ini adalah perkara yang pertama. Ini tidak ada masalah. Yakni maksudnya kalau dia ada kemampuan untuk menghadap kepada kiblat, wajib dia menghadap kepada kiblat. Baik. Selepas itu beliau mengatakan wa illa fal asahu annahu in sahula istiqbalu wajaba wa illa fala. Dan Al-Imam An-Nawawi yakni dia mengatakan, tapi kalau sekiranya dia tidak mampu melakukan sedemikian. Dia tidak mampu yakni melakukan sedemikian. Seperti apa? Kalau sekiranya kenderaannya sedang bergerak. Tadi kita memberikan misal kalau kenderaannya tidak bergerak. Maka kalau sekiranya kenderaannya sedang bergerak dan dia tidak dapat menghadap kiblat, dia tidak dapat menghadap kiblat dan dia tidak dapat menyempurnakan rukuk dan sujud, maka dalam keadaan seperti ini tidak diwajibkan yakni dia menghadap yakni kepada kiblat. Tidak diwajibkan yakni dia menghadap yakni kepada kiblat. Jadi ini adalah situasi yang keberapa? Ini adalah situasi yang kedua. Situasi yang pertama, dia mampu menghadap kiblat dan dia mampu melakukan rukuk dengan sujud dengan sempurna, maka wajib dia melakukan sedemikian. Situasi yang kedua, kalau sekiranya dia tidak mampu menghadap, maka dia diberikan keringanan ini. Tidak diwajibkan ini dia menghadap ini kepada kiblat. Dan beliau mengatakan wa yahtassu bitaharrumi wa qila yushtaratu fis salami aidan. Maka apa yang diwajibkan baginya dalam keadaan yang kedua ini adalah wajib dia menghadap kepada kiblat hanya dalam takbiratul ihram. Hanya dalam takbiratul ihram. Kenapa yang ulama kita mengatakan diwajibkan dia menghadap ini kepada kiblat dalam takbiratul ihram? Sebab yang takbiratul ihram ini merupakan permulaan ini bagi salat sebagai ihtiyat. Boleh insya-Allah? Jadi biasa apa dilakukan bagi mereka yang naik kenderaan ini, sebelum dia nak berjalan, dia akan facekan dia punya kenderaan ini kepada kiblat dulu. Selepas itu dia takbir, Allahu Akbar. Selepas itu baru dia bawa binatang ini pergi pada perjalanan dia. Boleh insya-Allah? Jadi sekarang ini dia sudah melakukan takbiratul ihram dan dia telah menghadap kiblat dalam takbiratul ihram. Selepas itu
binatangnya berjalan, dan dia berjalan bukan yakni pada arah kiblat, misalnya yakni dia nak pergi kepada satu tempat dan ini bukan pada arah kiblatnya, maka tidak ada masalah. Jadi dia baca Fatihah, selepas itu dia melakukan rukuk. Dia kalau atas kenderaan ini misalnya atas keldai ke ataupun atas unta ataupun atas kuda ini misalnya, bagaimana dia melakukan rukuk? Dia melakukan rukuk dengan dia kedepankan badannya sedikit. Selepas itu apabila nak melakukan sujud, dia kedepankan yang selebihnya. Jadi dia melakukan salat ini sedemikian. Tapi dia telah menghadap kiblat ni dalam takbiratul ihram. Itu saja. Tamam? Ada pendapat yang mengatakan, pendapat ulama mengatakan wa yushtaratu fis salami aidan. Di dua tempat wajib dia menghadap kiblat. Yakni berkenaan dengan takbiratul ihram diwajibkan. Tetapi berkenaan dengan assalamualaikum warahmatullahi, adakah diwajibkan dia menghadap kepada kiblat? Ada pendapat yang lemah yang mengatakan diwajibkan juga, yakni menghadap kepada kiblat. Sekarang ini kita nak pay attention sekejap. Imam Nawawi ni dia mensyarahkan yang seterusnya, tapi sebelum kita baca insya-Allah saya terangkan dulu. Sekarang yang misalnya ada begini ya. Untuk kita senang ini memahami masalah ini, kita bayangkan ini misalan kita nak naik misalan unta misalan. Tamam? Jadi kita nak jalan di padang pasir. Jadi apabila kita naik atas unta, kita nak solat, misalnya kita nak solat dalam perjalanan. Jadi kita bila naik ke atas unta, kita nak kena tahu kiblat dulu kan? Jadi sekarang ini misalnya kiblat ini di sebelah sini. Tapi kita punya destination di sebelah sini. Destination kita dalam sebelah sini. Kiblat ini di sebelah sini. Jadi bila kita naik unta, kita menghadap kiblat dulu. Allahu Akbar. Dalam takbiratul ihram, betul ke tidak? Selepas itu kita pusing kan? Maka unta pusing, maka pergi ke daerah sini. Taib. Jadi bila dia pergi ke daerah sini tidak ada masalah. Kiblat ke sana. Unta datang ke sini. Jadi kita boleh baca Fatihah, kita baca surah, betul ke tidak? Kita melakukan rukuk, sujud sampai habis solat, maksudnya kita boleh berada dalam keadaan sedemikian. Akan tetapi tidak dibolehkan yakni kita deter. Nampak tak? Yakni sekarang ini apabila kita sedang berjalan begini, ini kita punya destinasi ke sini, maka this direction ini dia adalah badal bagi kiblat. Antum nak faham ini perkara ini. Ini kita mengatakan dia adalah badal. Ini disebutkan oleh Khatib Syurbini, kita akan lihat nanti. Destinasi ini, direction ini dia adalah badalul qiblah. Taib, ini apa maksud ini badalul qiblah? Sekarang kita punya direction ini dia mengambil hukum kiblat. Tapi ini bukan kiblat, betul ke tidak? Tetapi dia mengambil yang ini hukum kiblat. Apa sebabnya? Sebab hadis Nabi SAW, yakni Nabi apabila menaiki kenderaan yang ini dalam safar, maka dia menghadapi di mana binatang tunggangan itu menghadapi dalam perjalanan. Maka di sini ulama kita mengatakan mana yang kita menghadapi arah itu dia adalah badal bagi kiblat. Maka tidak dibolehkan kita membelakangi arah ini. Tidak dibolehkan kita membelakangi arah ini. Jadi kalau kita naik unta ini misalan, kalau unta itu misalan yakni dia tersasar, wajib kita nak kena kembalikannya dengan waktu yang cepat. Tapi kalau waktu tersasar itu adalah waktu yang lama, batal solat kita. Tamam? Jadi kalau sekiranya dia adalah waktu yang tidak lama, tidak ada masalah, solat kita masih sah. Maka kita kembalikan dia ini kepada apa kita mengatakan kepada jalan ini. Jadi ini yang akan disebutkan oleh Al-Imam An-Nawawi. Jadi daripada syarat ini sah salat kita, walaupun kita tidak menghadap ke kiblat, walaupun kita tidak sempurnakan rukuk dengan sujud, tetapi syaratnya tidak ada inhiraf. Ini adalah perkataan yang digunakan oleh beliau. Tidak ada yang inhiraf daripada kita punya apa kita mengatakan kenderaan kita. Baik, hari ini kita naik kereta pula. Bagaimana kita nak fahami masalah ini? Ya, di sebagai misal ni kita nak pergi highway. Tamam? Jadi sebelum bila kita naik kereta misalan, sebelum kita menghadap ini kepada, kita bila nak takbir sebelum kereta bergerak sebagai misal ya, ni kita tahu ini mana kiblat, kita di Macap ini sebagai misal, kita tahu kiblat di mana, maka kita takbir. Lepas itu kereta bergerak kan, jadi kereta bergerak masuk highway, maka highway ini hukum tadi. Highway ini dialah badal bagi kiblat kita. Tamam? Jadi selagi mana kereta itu berada yang ini di highway,
maka itu adalah kita punya arah kiblat kita. Tamam? Jadi kita melakukan salat, kita boleh rukuk, kita boleh sujud, ini sampai yang ini salam. Jadi yang wajib adalah kita menghadap dalam ihram. Dalam ini takbiratul ihram. Taib. Sekarang yang ini kita akan lihat ibarat yang ini kitab Al-Minhaj. Antum tadi dah baca kat sini belum? Ya. Okey, baca. يختص بالتحريم وقيل يشترط في السلام أيضا ويحرم انحرافه عن طريقه إلا إلى القبلة. Baik, kita berhenti sekejap. Kita lihat ibarat ini ya. Kita nak faham ini ibarat ini. Ini kita nak sedikit konsentrasi. Penulis ini dia mengatakan wa yahrumu inhirafu. Ini yang tadi saya mengatakan. Apa yang inhiraf? Ini yang tadi yang kita mengatakan ini. Sekarang yang ini dia punya arah yang ini perjalanan yang ini di sini. Diharamkan dia inhiraf. Maksudnya diharamkan dia keluar daripada maksud perjalanan ini. Diharamkan ini baginya yakni tanpa keuzuran. Melainkan kalau dia betul-betul nak pergi destinasi yang ni, maka dia nak kena belok yang ni misalnya, itu tidak ada masalah. Tetapi maksudnya sekarang dia dalam perjalanan, selepas itu dia nak ziarah kawan dia misalnya. Dia teringat misalnya dia tengah solat, kawannya kebetulan ada tinggal di kampung pendalaman. Jadi dia pun nak masuk ke dalam kampung yang ni pendalaman. Batal solat dia. Boleh insya-Allah. Jadi macam mana yang ni dia tak nak solat, dia batal, maka berhenti sekejap, habiskan solat, lepas itu baru masuk. Tamam. Jadi di sini Al-Imam Nawawi mengatakan diharamkan inhiraf. Jadi dia mesti ikut yakni di mana kenderaan dia pergi. Itu adalah dia punya kiblatnya. Itu adalah dia punya kiblat. Ini berdasarkan antum boleh mendapatkan yakni hadisnya. Nabi sallallahu alaihi wasallam, ini hadis Nabi berkenaan dengan masalah ini, yaitu annahu sallallahu alaihi wasallam kana idza safara fa arada an yatatawwa istaqbala binaqatihi alqiblata fakabbara summa shalla haitsu wajjahahu rukabuhu. Jadi maksud daripada hadis ini, dia mengatakan apabila Nabi SAW ini melakukan safar dan dia mahu melakukan solat sunat, istaqbala binaqatihi alqiblah, dia menghadap ini kepada kiblat ini dengan untanya. Tamam? Fakabbara, selepas itu dia melakukan takbir. Ini yang dimaksudkan takbiratul ihram. Summa shalla haitsu wajjahu rukabu, yakni di mana saja binatangnya pergi, itu adalah kiblatnya. Jadi yang dimaksudnya yang ini ke arah destinasinya. Jadi ini adalah dalilnya. Maka Al-Imam Nawawi beliau mengatakan wa yahrumu inhirafuhu an tariqihi illa ila al-qiblah, melainkan kalau dia kembali kepada kiblat. Baik, sekarang tadi saya memberikan misal. Sekarang kiblat di mana? Kiblat di sini. Tamam? Kiblat ke sini. Kita pada destinasi ke sini. Jadi apabila dia melakukan solat sunat, dia pergi ke arah ini, betul ke tidak? Jadi selagi mana kenderaannya ataupun keretanya dan sebagainya dalam ini ke arah ini, tidak ada masalah. Diharamkan dia sway. Melainkan kalau dia kembali kepada kiblat, yakni binatangnya ataupun keretanya kembali kepada kembali ke sini. Ini ada arah kiblat, maka ini tidak ada masalah. Kenapa? Sebab ini adalah asal. Ini adalah dikirakan sebagai asal. Ini yang kalau kita lihat dari Khatib Syirbini, yang ini dia mengatakan wa yahrumu inhirafuhu an saubi tariqihi li'annahu badalun. Ini yang beliau mengatakan li'annahu badalun anil qiblati illa ila al-qiblati li'annaha al-asl. Kecuali yang ini ke arah kiblat. Apa sebabnya? Dia mengatakan li'annaha al-asl, sebab itulah asal yang ini Kaabah. Maksudnya asal yang ini kiblat. Maka ia tidak diharamkan ke atasnya. Dan salatnya ini tetap sah. Nah, teruskan. ويومئ بركوعه وسجوده أخفض والأظهر أن الماشي يتم ركوعه وسجوده ويستقبل فيهما وفي إحرامه ولا يمشي إلا في قيامه وتشهده. Nah, selepas itu beliau mengatakan wa yumi'u bi ruku'ihi. Yani maksudnya dia memberikan sedikit, dia membongkokkan sedikit badannya. Yumi'u, dia memberikan isyarat rukuk dan sujud. Wasujudu akhfad, yakni misalnya ni dia apabila nak melakukan rukuk, dia kedepankan badannya begini.
Jadi apabila dia nak melakukan sujud, maka dia kedepankan lagi badan. Tamam? Jadi ini yang dimaksudkan dengan ima. Ini dalam bahasa Arab kita panggil al-ima, yumi'u. Ima yang maksudnya dia melakukan yang isyarat seperti ini. Jadi bila dia nak sujud, yang ini dia kedepankan badannya. Dan ini adalah bagi orang yang menaiki kenderaan, yang mana dia tidak mampu berdiri. Tetapi zaman sekarang ada kenderaan yang mana kita boleh berdiri. Satu orang yang ini misalan dia naik kapal. Kalau sekiranya dia boleh berdiri misalan, wajib dia berdiri. Dia tak boleh mengatakan, dalam kitab Minhaj mengatakan kalau kita atas kenderaan, walau macam mana pun kita tak kena duduk. Tidak sah yang ini solat. Tidak sah solat. Hatta kalau kapal terbang yang ini misalan, ada sebahagian yang di kapal terbang kita boleh berdiri. Saudi sebagai misal, dia siapkan musalla. Dia siapkan yang di musalla di belakang pesawat. Dan tidak ada masalah. Saya dah berapa kali, saya naik Saudi mungkin 2 kali. Tidak ada masalah yang ni, stable. Betul ke tidak? Tidak ada masalah. Saya pernah naik SIA. Saya solat berdiri dekat dia punya aisle. Sebab kebetulan saya punya seat dekat aisle. Lepas itu tidak ada orang. Jadi tidak ada masalah. Yang ni kita melakukan solat kita melakukan solat di sana. Tetapi kebiasaan kalau airline yang lain tak boleh. Biasanya macam Scoot ni semua tak ada harapan lagi. Itu kita solat, kita solat duduk. Tetapi Saudi dan sebagainya kita melakukan solat dalam keadaan berdiri, dan kita rukuk dan sujud, dan kita boleh menghadap kepada kiblat. Sah ke tidak solat? Maka dalam keadaan seperti ini sah solat kita. Walaupun kita ada khilaf Ibn Hajar Imam Ramli, nanti ingatkan saya insya-Allah. Kita akan lihat Syekh Ibn Hajar Imam Ramli ada khilaf dalam masalah ini. Tetapi al-Imam Imam Ramli yang mengatakan sah. Begitu juga kalau sekiranya kita salat yang ini di atas kapal dan kita boleh menghadap kepada kiblat walaupun kapal itu sedang bergerak. Sebab khilaf ini Ibn Hajar Imam Ramli mereka punya khilaf adalah berkenaan dengan kalau kenderaan itu sedang bergerak. Ini adalah berkenaan dengan solat wajib, solat fardu. Ini sebenarnya insya-Allah nanti kita akan berbicara solat fardu. Maka khilaf mereka adalah berkenaan dengan kalau sekiranya kenderaan itu bergerak. Satu orang ini misalan dia melakukan solat di atas kapal. Sebab zaman Ibn Hajar belum lagi ada kapal terbang. Akan tetapi mereka membicarakan tentang apa? Tentang kapal. Dan kapal zaman dahulu pun kapal besar, tidak ada masalah. Mereka boleh melakukan solat di atas kapal. Cuma mereka berbeza pendapat adalah berkenaan dengan kalau sekiranya kapal itu sedang bergerak. Dan seseorang itu melakukan solat fardu, bukan solat sunat ya. Solat fardu. Adakah sah solat fardunya ataupun diwajibkan i'adah? Khilaf mereka adalah sama ada diwajibkan i'adah ataupun tidak diwajibkan i'adah. Nampak tak? Jadi ini adalah ada perbezaan di antara Ibn Hajar dengan Imam Ramli dalam masalah ini. Maka ulama kita mengkiaskan solat dalam kapal terbang berdasarkan dengan fatwa mereka. Sekarang ini kita balik kepada sini. Kalau sekiranya dia mampu berdiri, wajib dia berdiri. Kalau dia mampu melakukan rukuk dengan sempurna, alhamdulillah, maka wajib dia melakukan rukuk dengan sempurna. Seperti satu orang yang melakukan solat di atas kapal yang besar, cruise. Dia naik cruise misalan. Maka ini khalas kita mengatakan wajib dia solat seperti biasa. Wal adhar, penulis mengatakan mengikut kepada pendapat adhar, annal masyiya yutimmu ruku'ahu wa sujudahu. Yani mengikut pendapat yang adhar daripada pendapat al-Imam Syafi'i, kalau sekiranya seorang itu dia berjalan al-mashi. Al-mashi di sini dia berbeza dengan menaiki kenderaan. Jadi tadi kita membicarakan masalah musafir menaiki kenderaan. Kalau dia tidak dapat melakukan rukuk dengan sujud, misalan dia atas unta, maka dia melakukan ima. Betul ke tidak? Dia melakukan ima. Bagaimana pula kalau dia berjalan? Adakah hukumnya sama? Maka di sini penulis ini mengatakan diwajibkan dia menyempurnakan rukuk dan sujud. Wa yastaqbilu fihima wa fi ihramihi. Jadi antum tulis ini dalam nota antum ada 4 tempat wajib dia menghadap kiblat. Ini bagi salatul mashi. Salat al-mashi. Salat bagi orang yang sedang berjalan. Pertama sekali dalam takbiratul ihram wajib dia menghadap kiblat.
Yang kedua, di dalam rukuk. Yang kedua dalam rukuk. Yang ketiga, di dalam sujud. Yang keempat, duduk di antara dua sujud. Jadi berapa kita ada? Kita ada 4 tempat. Selain daripada itu, dibolehkan dia berjalan. Yang ini maksudnya dia takbir Allahu Akbar setelah dia menghadap kiblat. Tapi cuma zaman sekarang kalau kita buat, orang mungkin akan menyangkakan kita tak betul. Cuba bayangkan satu orang ini misalan, dia tengah jalan, so dia stop sekejap. Tak ada kiblat di mana? Kiblat sana. Allahu Akbar. Lepas itu dia jalan balik. Lepas itu yang ni dia berjalan. Jadi dia boleh berjalan, misalan dia baca Fatihah di sana sambil berjalan. Dia baca surah sambil berjalan. Tetapi apabila dia nak rukuk, dia menghadap kepada kiblat balik. Lepas itu dia melakukan i'tidal dan dia melakukan yakni sujud, menghadap ini kepada kiblat, duduk di antara dua sujud. Selepas yakni dia sujud yakni yang kedua, dia boleh berjalan kembali. Dan dia boleh melakukan tasyahud yakni dalam keadaan berjalan, dan dia salam yakni dalam keadaan berjalan. Jadi 4 tempat yang wajib adalah pertama sekali takbiratul ihram, yang kedua adalah rukuk, selepas itu sujud dan duduk ini di antara dua sujud. Baik. Jadi penulis mengatakan wala yamshi illa fi qiyamihi wa tasyahudihi. Dan dia wala yamshi, dia boleh yakni melakukan jalan kecuali yakni di dalam qiyam dan tasyahud, atau tambah lagi dua, i'tidal dengan salam. Jadi maksudnya di sini 4 tempat diwajibkan dia menghadap kiblat dan 4 tempat tidak diwajibkan. Jadi apakah 4 tempat yang tidak diwajibkan? Di sini 2 disebut dalam minhaj, qiyam dengan tasyahud, yang ketiga adalah i'tidal, yang keempat adalah salam. Jadi 4 diwajibkan, 4 tidak diwajibkan. Boleh insya-Allah. Jadi ini adalah salat bagi al-mashi, bagi yang berjalan. Alhamdulillah. Taib, teruskan. Walau shalla fardhan ala dabbatin fastaqbala wa atamma ruku'ahu wa sujudahu wa hiya waqifatun jaza. Sekarang Al-Imam An-Nawawi akan membicarakan tentang solat fardu pula. Jadi dah habis ini kita membicarakan solat sunat. Jadi solat sunat sama ada dia musafir, sama ada musafir ini, kita mengatakan sama ada safar yang pendek ataupun safar yang panjang. Dan dia ada 2 possibility, sama ada dia menaiki kenderaan ataupun dia berjalan. Kalau sekiranya dia menaiki kenderaan, kalau dia tidak mampu melakukan rukuk dengan sujud dengan sempurna, dia boleh melakukan imam. Dan diwajibkan hanya dia menghadap kiblat pada waktu takbiratul ihram. Dan selepas itu dia melakukan solatnya. Tapi kalau dia berjalan, wajib dia menghadapi kiblat dalam 4 tempat. Betul ke tidak? 4 tempat. Bukan saja dalam takbiratul ihram, tapi dalam rukuk, sujud yang dengan duduk ini di antara 2 sujud. Ini adalah khulasah berkenaan dengan solat musafir, solat sunat. Tetapi solat wajib tak boleh. Jangan kita ingat ini solat sunat, wajib ini pun sama begini, tidak ya. Jadi di sini penulis ini dia mengatakan walau shalla fardhan. Sekarang dia membahaskan tentang kalau dia melakukan solat fardu ala dabatin, dia melakukan solat yakni atas dabah, yakni binatang tunggangan. Wastaqbala wa atamma ruku'ahu wa sujudahu wa hiya waqifah. Boleh kita bayangkan? Yani ini cara mungkin kita boleh bayangkan, yani unta misalan, satu orang ini dia melakukan solat ini atas unta, lepas tu unta ada macam platform. Jadi unta itu tak bergerak, sedang berdiam diri. Maka dia melakukan solat ini atas unta dan dia menyempurnakan rukuk dan sujud dan menghadap kiblat. Maka sah yakni solatnya. Ini kalau kenderaan tidak bergerak. Tetapi kalau kenderaan bergerak, ini yang tadi saya mengatakan, nanti insya-Allah khilaf ini Ibn Hajar dan Imam Ramli. Di minhaj ini dia mengatakan ausa'iratun fala. Tapi kalau sekiranya kenderaannya bergerak, sa'irah di sini maksudnya dia bergerak, maka tidak dibolehkan baginya melakukan solat fardu.
Maksudnya tidak dibolehkan dia melakukan solat fardu di atas kenderaan yang sedang bergerak. Tidak dibolehkan. Maka di sini ulama kita mengatakan daripada syarat sah solat di atas kenderaan, dia mesti mustakir. Mungkin antum tulis ini istilah ini. Kalau syaratnya adalah dia mesti mustakir. Kenderaan itu mesti mustakir. Ya, ini maksudnya dia tidak bergerak. Kenapa ya ni? Kenapa ya ni dia tidak bergerak? Sebab cuba bayangkan, kalau kenderaan itu bergerak, ini maksudnya kiblatnya juga bergerak. Jadi ini adalah perbezaan yang di antara al-Imam yakni Ibn Hajar dengan Imam Ramli masalah i'adah. Kalau sekiranya dia melakukan solat yang sedemikian, iaitu maksudnya dia melakukan solat dan kenderaannya sedang yang bergerak. Kenderaan yang sedang bergerak. Misal yang seperti apa? Atas kapal. Dia melakukan solat yang di atas kapal dan kapal yang sedang berlayar. Dan dia tidak ada mampu nak bilang dengan orang kapal supaya stop. Berbeza kalau dia ada kenderaan, misalnya dia boleh stop kereta dia. Kita kalau drive misalnya pergi Kuala Lumpur, kalau kita nak solat Zuhur, solat Asar, apa kita buat? Kita akan stop, betul ke tidak? Wajib. Kita tidak boleh solat dalam kereta. Tetapi beza kalau satu orang dalam kapal terbang ini misalnya. Sekarang yang ini dia naik flight ini pukul 11 pagi. Dan dia akan sampai yang ini misalnya dari tempat destinasi, misalnya dia pergi wallahu alam yang ini, dia sampai yang ini di destinasi pada waktu malam. Maka dia wajib melakukan solat Zuhur dengan Asar di dalam kapal terbang misalnya. Dan dia tidak ada mampu nak bilang dengan pilot ini supaya stop sekejap, supaya dia nak solat. Maka dalam keadaan seperti ini dia melakukan solat. Cuma perbezaannya adalah berkenaan, sekarang ini dia melakukan solat ini di atas kapal terbang. Kapal terbang sedang bergerak. Dia boleh menghadap kepada kiblat, tapi kapal terbang ini sedang ini bergerak. Ini perbezaan di antara Ibn Hajar ini dengan Imam Ramli. Imam Ramli yang mengatakan tidak sah salat. Tadi mungkin saya silap. Tadi siapa saya mengatakan tadi? Taib, afwan. Imam Ramli mengatakan tidak sah salat. Tidak sah yakni salat. Yakni maksudnya kalau dia melakukan salat, misalnya kalau dia tidak ada pilihan lain, maka ini homa waktu. Diwajibkan dia melakukan i'adah. Diwajibkan yang ini dia melakukan i'adah. Berbeza dengan Ibn Hajar. Al-Syekh ini Ibn Hajar ini mengatakan sah salatnya dengan syarat. Syarat adalah dia boleh menghadap kiblat dan dia boleh menyempurnakan rukuk dengan sujud. Jadi antum tulis ini syarat ni, ada dua syarat. Pertama sekali adalah dia menghadap ini kepada kiblat. Syarat ini yang kedua adalah dia menyempurnakan rukuk dengan sujud. Jadi sebagai misal tadi kapal terbang yang di Saudi misalan, kita boleh menghadap ini kepada kiblat, kita boleh melakukan rukuk dengan sujud mengikut pendapat Ibn Hajar yang sah. Mengikut ini pendapat Imam Ramli wajib ini i'adah, itu cerita dia. Yang ini kita wajib melakukan solat homa waktu wajib. Akan tetapi yang ini diwajibkan i'adah. Apa sebabnya? Sebab masalah istiqrar. Yang ini dia mengatakan sebab kenderaan itu dia tidak mustakir. Kenderaan ini sedang bergerak. Maka itu sebab yang ini beliau mewajibkan i'adah, sebab asalnya tidak sah. Dan ini berdasarkan dengan apa disebutkan Imam Nawawi di sini. Lihat ini ibarat ini, kita nak lihat ya. Apa dia mengatakan? Yang ini penulis mengatakan wa atamma ruku'ahu wa sujudahu wa hiya waqifatun jaza. Kalau sekiranya kenderaan itu waqifah, iaitu dia tidak bergerak, sah salatnya. Au sa'iratun fala. Tapi kalau dia sa'irah maksudnya kalau kenderaan itu bergerak, maka tidak sah yakni salatnya. Selepas itu ini beliau mengatakan wa man shalla fil Ka'bah. Jadi insya-Allah saya rasa kita berhenti ini di sini insya-Allah ya. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.